Mantap. Oke guys, kita jangan lupa like dan subscribe ke channel ini ya. Okay guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, hari ni kita kat mana Zah? Dekat pagar ya. Dekat Tabik Petah. Ha ni adik saudara yang paling cantik dan abang yang paling handsome. Hari ni kita berada di tempat pelancongan lah, boleh dikatakan tempat pelancongan. Jadi tempatnya dinamakan apa dia? Rumah pohon. Rumah pohon, iaitu rumah pokok. Jadi kepada rakan-rakan yang nak tahu tempat ni, tempat ni memang sangat cantik, menarik. Inilah kekayaan hasil bumi Minangkabau, yang mana kita boleh tengok pemandangan yang indah. Okay, pemandangan sangat indah. Dan nak masuk dekat sini, budak kecil hanya RM3,000 bukan ringgit, so rupiah. Jadi bersamaan dengan RM1 lah untuk budak-budak kecil macam ni. Ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dewasa lebih kurang RM5,000, iaitu dalam ringgit lebih macam tu lah. Jadi hari ni saya akan tunjukkan pada rakan-rakan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian di luar sana bagaimana pemandangan yang ada di sini dan apakah aktiviti yang disediakan di kawasan ini. Jadi jom kita saksikan, betul tak? Dan jangan lupa subscribe. Okay. Assalamualaikum.